صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saya Muhammad Saiful bin Kamar Zaman, sebagai Presiden Persatuan Ekonomi Muslim Malaysia, ingin mengucapkan salam Mauludur Rasul kepada semua ahli grup. Alhamdulillah, Persatuan Ekonomi Muslim Malaysia telah mengadakan AGM yang pertama pada hari yang mulia ini. Saya juga menyeru semua untuk terus menyokong dan mendaftar sebagai ahli Persatuan Ekonomi Muslim Malaysia. Sekian, terima kasih. Kaya dunia, kaya akhirat. Allahu Akbar.